Tan Sri Dr. Nur Hisham turut memaklumkan 95 buah hospital swasta yang mempunyai kepakaran dan keupayaan menyatakan persetujuan untuk merawat pesakit COVID-19. Jumlah itu membabitkan 130 daripada 210 buah hospital swasta yang bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan. Setakat ini kita ada 210 hospital swasta dan kita kena pasti hospital swasta yang mempunyai kemampuan kepakaran iaitu perubatan dalaman. Jadi kalau dia tak ada kepakaran perubatan dalaman, jadi kita tak masukkan hospital. Jadi bila kita asingkan hospital, ada 130 hospital yang telah dikenal pasti mempunyai ia kemampuan untuk merawat pesakit-pesakit COVID 3, 4 dan 5. Dan setakat ini kita kerjasama kita sekarang ni kita dah dapati 95 hospital telah pun bersetuju untuk menyediakan rawatan sehingga 25 Januari. 95 hospital swasta berkenaan menawarkan 1,286 buah katil selain 65 katil di unit rawatan rapi ICU beserta 54 alat bantuan pernafasan. 6 lagi hospital swasta dijangka turut bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan dalam tempoh terdekat. Tan Sri Dr. Nur Hisham yakin dengan kolaborasi itu, kualiti rawatan terhadap pesakit COVID-19 dapat ditingkatkan.